PK Tanjung Piai saksikan pertandingan 6 penjuru. ASEAN perlu bawa satu suara di pentas antarabangsa. Dan perlawanan akhir Piala Malaysia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Margaret Gambal. ASEAN perlu membawa satu suara, terutamanya di pentas antarabangsa. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyuarakan yang ASEAN perlu berfungsi dalam satu organisasi berkumpulan yang mempunyai kesepakatan termasuk dalam isu melibatkan dagangan. Menjawab soalan moderator dalam sesi dialog bersama pada sidang kemuncak pelaburan dan perniagaan ASEAN 2019, Perdana Menteri menegaskan negara-negara ASEAN sebaiknya membawa nama ASEAN dalam setiap persidangan antarabangsa yang diwakili. Juga perlu menetapkan pegangan ASEAN agar dapat disuarakan melaluinya. As a region, as a regional organization, as ASEAN, then we will have more people to argue in our favor at this forum. And when you have more people, you can attend all the meetings and express your views. But if you go alone, if Thailand goes alone, it will not be as strong as 10 ASEAN countries. So we need to be together. We need to speak with one language. Tun Dr. Mahathir menambah, untuk membolehkan suara ASEAN didengari, ASEAN perlu menjadi kuat dengan mengukuhkan ekonominya. Sesi dialog dikendalikan Pengerusi Jawatankuasa Penasihat Perniagaan ASEAN, Arin Jira, di Pusat Konvensyen dan Pameran Impact, Bangkok. Dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir juga berharap ASEAN memanfaatkan pasaran pengguna apabila memiliki lebih 650 juta populasi di kesemua 10 negara anggota. Ia terutamanya dalam era ekonomi digital yang bukan sahaja perniagaan dan dagangan dapat menembusi pasaran tersebut, malah pasaran dunia. Menurut Tun Dr. Mahathir, sekiranya ASEAN melihat jumlah populasi itu sebagai suatu peluang pasaran, rantau ini akan menjadi seperti China yang ekonominya semakin berkembang kerana menyedia tawaran produk dan perniagaan meliputi kehendak dan keperluan rakyat. ASEAN ketika ini, menurut beliau, tidak menggunakan sepenuhnya ruang itu untuk memasarkan produk niaga berdasarkan permintaan penduduk rantau ini. Dengan kemudahan digital, aktiviti pemasaran akan menjadi lebih mudah untuk menembusi pasaran negara luar. We need to understand the use of this digitalization in communication and for them to communicate and tell the whole world what we want to do or what we have produced or what we want to sell. Sekiranya ASEAN menggunakan sepenuhnya kemudahan itu, ekonomi rantau ini akan lebih cepat berkembang menandingi negara lain. Tun Dr. Mahathir petang tadi turut mengadakan pertemuan dua hala dengan Perdana Menteri Thailand Prayut Chan Ocha, turut serta Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Darrel Lai King. Pertemuan bagi membincangkan isu-isu serantau dan berkepentingan bersama. Thailand merupakan rakan dagang kelima terbesar Malaysia dan negara ini juga merupakan sumber import keenam terbesar bagi Malaysia. Jumlah dagangan Malaysia dengan Thailand dicatat meningkat 13.7% tahun lepas dengan nilai dagangan RM105.36 bilion. Majlis Setiausaha Pakatan Harapan PH menyangkal keras berita palsu didalangi pihak berkepentingan yang berusaha meracuni pemikiran dan persepsi rakyat terhadap kerajaan PH
terutama menjelang pilihan raya kecil Tanjung Piai. Menurut Majlis Setiausaha PH, laporan itu semata-mata dengan niat jahat untuk memburuk-burukkan kepimpinan selain memecah belahkan PH. Dalam satu kenyataan media, Majlis Setiausaha PH menyelar laporan tidak berasas itu yang menuduh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Menteri Kewangan defektor selain kononnya diperalat parti politik tertentu. Hasanah Nasional dan Unit Kerjasama Awam UKAS turut ditohmah selain menuduh penubuhan Kementerian Hal Ehwal Ekonomi sebagai bukti kelemahan pengurusan PH. Hakikatnya kerajaan PH jelas lebih berintegriti berbanding BN dengan memastikan seorang Perdana Menteri tidak menjalankan tugas sebagai Menteri Kewangan supaya semak dan imbang dapat dijalankan bagi mengelak kleptokrasi berulang. Majlis Setiausaha PH turut meminta orang ramai berhati-hati dalam membuat penilaian selain berwaspada dengan sesetengah laporan berita yang masih dikawal oleh anggota rejim kerajaan terdahulu. Pilihan raya kecil PRK Parlimen Tanjung Piai P165 menyaksikan pertembungan enam penjuru antara calon Pakatan Harapan PH, Barisan Nasional BN, Gerakan, Barisan Jemaah Islamiah Semelisi Berjasa dan dua calon bebas. Pegawai pengurus PRK Tanjung Piai Zulkifli Muhammad Tahir mengumumkan demikian selepas tamatnya proses penamaan calon yang berlangsung di Dewan Jubli Intan Sultan Ibrahim. Calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P165 Tanjung Piai adalah seperti yang berikut mengikut susunan dalam borang contoh kertas undi. Yang pertama, Wendy Subramaniam, Gerakan. Yang kedua, Wee Jek Seng, Barisan Nasional. Yang ketiga, Dr. Ang Chuan Lok, Bebas. Yang keempat, Haji Karmain bin Sardini, Pakatan Harapan. Yang kelima, Datuk Dr. Badur Hisham, Barisan Jemaah Islamiah Berjasa. Dan yang keenam, Farida Aryani binti Abdul Ghaffar, Bebas. Terdahulu calon PH Karmaini Sardini, 66 tahun, tiba kira-kira pukul 9.03 pagi di lokasi proses penamaan calon bagi menyerahkan borang pencalonan. Disusuli calon BN Datuk Seri Wee Jek Seng pada pukul 9.06 pagi. Calon berjasa yang juga presiden parti itu, Datuk Dr. Badrul Hisham Abdul Aziz, tiba di perkarangan dewan pada 9.09 pagi. Sementara itu, calon bebas yang merupakan seorang pengasas pusat tuisyen, Dr. Ang Chuan Lok, hadir pada pukul 9.12 pagi, dan calon gerakan yang juga timbalan Setiausaha Agung Nasional dan Naib Ketua Wanita Nasional parti itu, Wendy Subramaniam, 38 tahun, tiba pada pukul 9.14 pagi. Manakala seorang lagi calon bebas, Faridah Aryani Abdul Ghaffar, tiba pada pukul 9.26 pagi bagi menyerahkan borang penamaan calon kepada SPR. PRK Parlimen Tanjung Piai diadakan berikutan kematian penyandangnya, Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq, 42 tahun, pada 21 September lepas akibat komplikasi jantung. PRU14 menyaksikan Allahyarham Dr. Mat Farid menang kerusi parlimen ini menerusi pertandingan tiga penjuru dengan memperoleh 21,254 undi, menewaskan calon BN MCA Datuk Seri Wee Jek Seng dan Nordin Othman dari Parti PAS
dengan majoriti 524 undi. PRK Tanjung Pia ini juga merupakan pilihan raya kecil ke-9 sejak PH memenangi PRU ke-14. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menubuhkan 4 pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya PPKPR mengikut Seksyen 27B Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Ia bagi menjalankan pemantauan sepanjang tempoh berkempen. Pengerusi SPR Dato' Azhar Azizan Harun berkata SPR turut melantik 88 orang pemerhati pilihan raya daripada 13 organisasi terdiri daripada kerajaan, badan bukan kerajaan NGO, organisasi serta 3 individu berkelayakan untuk memantau proses pilihan raya. Selain itu, beberapa penambahbaikan juga dilakukan bagi melancarkan proses hari mengundi termasuk menambah waktu mengundi sehingga 5.30 petang dan menambah saluran sehingga 127 saluran. SPR akan menyiarkan proses pengiraan undi secara live streaming melalui Facebook dengan mengambil kira kesesuaiannya di satu saluran di pusat mengundi yang terpilih. Usaha ini adalah sebagai satu pendedahan dan kesedaran kepada masyarakat mengenai proses pengiraan undi semasa pilihan raya. SPR juga mengenal pasti 981 pengundi orang kurang upaya OKU di kawasan Parlimen ini untuk ditempatkan di saluran 1 semasa hari mengundi. Beliau ditemui dalam sidang media selepas selesai pengumuman calon bertanding bagi PRK Parlimen Tanjung Piai di Dewan Jubli Intan Sultan Ibrahim, Pontian. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM juga membuka bilik gerakannya di Pejabat SPRM yang beroperasi 24 jam untuk memastikan PRK Tanjung Piai bebas daripada aktiviti rasuah. Selain itu, semua ceramah semasa berkempen perlu mendapatkan permit daripada polis dan sebarang aktiviti ceramah tanpa permit akan berdepan tindakan pihak berkuasa. Sementara itu, SPR menjangkakan pengumuman keputusan PRK pada 16 November nanti dibuat sebelum pukul 10 malam. Berusaha kembali. Saudara, hanya beberapa minit sahaja lagi sepak mula bagi perlawanan akhir Piala Malaysia akan menggegarkan Stadium Bukit Jalil. Ya, dikabarkan lebih 80,000 peminat sudah tidak sabar untuk menyaksikan perlawanan yang akan menentukan pasukan mana yang lebih layak menjulang piala berprestij Piala Malaysia untuk edisi kali ini. Dan bagi mengikuti perkembangan semasa, kita bersama dengan Liana Tarmizi yang sudah bersedia di Stadium Nasional Bukit Jalil. Silakan, Liana. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Perlawanan final ulangan Piala Malaysia 2017 antara pasukan Johor Darul Takzim JDT dan Kedah bakal dapat disaksikan sekali lagi pada malam ini. Pastinya dengan aksi yang lebih berbeza yang akan ditampilkan oleh kedua-dua buah pasukan. Baik, Kedah di bawah kendalian Aidil Sharin Sahak dijangka akan menampilkan formasi 4-5-1. Manakala Benjamin Nora yang menjadi ketua jurulatih bagi JDT akan menampilkan formasi 4-3-3. Baik, keadaan di stadium pada malam ini bakal dibanjiri lebih 85,000 penonton. Kepada para penonton di rumah, jangan alihkan siaran anda untuk kita sama-sama menantikan keputusan. Adakah Kedah bakal merampas kembali Piala Malaysia dan ini akan menjadi trofi mereka yang kali ke-6? Atau Piala Malaysia bakal direbut semula oleh JDT untuk dibawa semula ke bumi Johor? Baik, kita kembali semula bersama Margaret dan Andy. Kembali semula di Angkasa Puri. Baik, sememangnya meriah. Jangan lupa saksikan nanti pukul 8.30 malam selepas Nasional 8. Kita ke perkembangan selanjutnya. Sasaran RM5 juta hasil jualan akan diperoleh sempena Karnival Beli Barangan Malaysia KBBM peringkat kebangsaan yang berlangsung di Plaza Angsana, Johor Bahru. Seramai 180 pempamer terdiri daripada pengilang, peruncit, franchise serta usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS mengambil bahagian dalam karnival yang diadakan. Karnival Beli Barangan Malaysia ini mempunyai 350 gerai yang menjual serta mempamerkan lebih 500 produk dan perkhidmatan
melibatkan 180 jenama tempatan. Ia telah berlangsung sejak Rabu lalu dan akan berakhir pada esok dengan menawarkan potongan harga jualan sehingga 70% kepada sasaran lebih 500,000 pengunjung. Karnival ini merupakan kemuncak kepada beberapa siri jelajah mini karnival kempen beli barangan Malaysia di pelbagai zon seluruh negara sepanjang tahun ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail hadir merasmikan Karnival Beli Barangan Malaysia KBBM peringkat kebangsaan ini. Terdahulu dalam ucapan perasmian, beliau mahu semua pengeluar produk tempatan mendapatkan sijil halal Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM supaya barangan yang dijual lebih diyakini pengguna dan mampu diekspor ke luar negara. Pada masa sama, pengeluar produk khususnya PKS disarankan meningkatkan inovasi agar menghasilkan produk berkualiti dan boleh dipasarkan pada harga kompetitif. Kiranya semua rakyat Malaysia menyokong inisiatif ini dengan mempertingkatkan pembelian barangan tempatan, sudah tentu ianya akan merancakkan ekonomi domestik negara kita, mempertingkatkan lagi KDNK dan sekaligus mengelak pengaliran wang keluar dari negara kita. Dr. Wan Azizah. Sementara itu, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata pihaknya sedang berunding dengan Malaysia Airport Berhad dalam usaha memasarkan produk buatan Malaysia di setiap lapangan terbang di negara ini. Sebanyak 39 lapangan terbang di bawah seliaan MAHB dikunjungi 100 juta pengguna dari dalam dan luar negara menjadi sasaran KPDN HEP untuk menempatkan pelbagai produk buatan Malaysia. Kementerian ini sangat komited dalam mendukung usahawan tempatan dan mempromosikan barangan Malaysia bukan hanya dalam bentuk karnival, tapi kita juga tolong memasarkan produk usahawan kita. Karnival Beli Barangan Malaysia peringkat kebangsaan ini turut diisi dengan pameran oleh agensi kerajaan, badan bukan kerajaan serta penganjuran klinik keusahawanan, forum kepenggunaan serta program suai perniagaan. Dalam satu majlis berasingan di Putrajaya, Timbalan Perdana Menteri memaklumkan polisi penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak CRS bakal diperincikan dengan mengambil kira rungutan ibu bapa yang menghadapi kekangan untuk mematuhi peraturan berkenaan. Jelas beliau, langkah berkenaan adalah bagi memastikan keselamatan kanak-kanak sentiasa terjamin kerana terdapat rekod kematian melibatkan golongan sasar apabila berlaku kemalangan jalan raya. Kita dah buat polisi bahawa kita nak safety anak-anak ni yang paling utama. Sebab kita pun nak negara tua, jadi banyak sangat aksiden, kemalangan jalan raya melibatkan kematian, terutamanya kanak-kanak. Jadi inilah salah satu langkah. Memang kita kekangan tu ada pada segi mereka tidak mampu, namun kita nak fikirkan pada keseluruhannya. Bagaimana kita nak buatkan? Kita tengok cara-cara lain lah. Ya? Kalau tak boleh buat kasi tu, apakah ambil public transport ke apakah yang kita fikirkan? Sebab sekarang ni kita tak ada. Tapi polisi mestilah untuk menjaga keselamatan anak-anak kita. Beliau mengulas mengenai rungutan ibu bapa yang tidak berkemampuan dalam mematuhi peraturan penggunaan CRS yang bakal dikuatkuasakan 1 Januari depan. Perbicaraan kes 1MDB memasuki minggu ke-10 dengan prosiding masih lagi berkisar pada pemeriksaan balas pihak pembelaan terhadap saksi utama bekas CEO 1MDB, Datuk Syarul Azral Ibrahim Halmi. Rangkuman minggu ini bertumpu kepada isu pinjaman $700 juta kepada Goods Tal Limited, syarikat milik Jolo, cubaan pihak Petro Saudi menghalang pihak 1MDB memeriksa aset yang kononnya disuntik dalam satu usaha sama. Pada hari ke-26 perbicaraan, mahkamah dimaklumkan pihak 1MDB menandatangani satu perjanjian pinjaman bersama syarikat Good Star Limited pada tahun 2010. Berdasarkan dokumen ditunjukkan semasa prosiding, ia ditandatangani bekas pengarah eksekutif 1MDB, Casey Tang, mendakwa syarikat itu bersetuju memberi pinjaman $700 juta kepada Good Star. Namun menurut saksi, Datuk Syahrul Azral, dokumen itu adalah palsu kerana pihak lembaga pengarah 1MDB tidak pernah berurusan dengan Good Star.
Selain itu, pihak 1MDB juga tidak pernah membuat sebarang transaksi dengan syarikat milik Joe Lowe itu. Sebaliknya, dokumen itu ditandatangani tanpa pengetahuan Datuk Shahrul dan tidak dimaklumkan kepada lembaga pengarah 1MDB. Mengenai usaha sama dengan Petro Saudi, mahkamah turut dimaklumkan bahawa lembaga pengarah 1MDB pernah menyuarakan rasa tidak yakin dengan penilaian aset diberikan Petro Saudi. Bagaimanapun, pada Oktober 2009, Dato' Sri Najib masuk campur dan meminta pihak 1MDB supaya tidak melakukan penilaian kedua terhadap aset Petro Saudi di Turkmenistan dan Argentina. Memasuki hari ke-27 perbicaraan, mahkamah mendengar bagaimana dua pengarah Petro Saudi cuba menghalang pihak 1MDB dari memeriksa sama ada kesemua dana $1 bilion yang disuntik diserahkan kepada projek usaha sama 1MDB Petro Saudi. Dua individu terlibat ialah Tarek Obaid dan Patrick Mahoney. Pihak 1MDB cuba meminta maklumat dan fakta dari Petro Saudi namun pelbagai alasan diberikan. Akhirnya, 1MDB akur dengan cadangan nota tunai Murabaha selepas menghubungi Jolo. Perkara itu berlaku antara penghujung 2009 dan awal 2010. Mahkamah juga diberitahu Tarek Obaid berkongsi sebahagian komisen $85 juta yang diterimanya dengan Patrick Mahoney. Ia berlaku kira-kira 2 minggu selepas Tarek menerima $85 juta daripada Goodstar. 5 hari sebelumnya, Goodstar menerima dana $700 juta daripada 1MDB. Bersua kembali. Banjir yang melanda 6 negeri sejak beberapa hari lepas semakin pulih dengan hanya Perak satu-satunya negeri yang masih dilanda banjir. Sehingga petang tadi, 3 daerah di negeri itu masih menempatkan seramai 517 orang penduduk terjejas daripada 133 keluarga di 4 pusat pemindahan sementara PPS. Mangsa banjir turut membabitkan 13 bayi terdiri daripada 8 bayi perempuan dan 5 bayi lelaki serta 6 warga emas. Hujan sesekali di sekitar negeri Perak sejak pagi tadi telah berhenti namun cuaca masih mendung petang tadi. Menurut laman portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, 2 PPS di daerah Krian iaitu Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak masih menempatkan seramai 149 mangsa daripada 35 keluarga. Manakala 128 mangsa daripada 33 keluarga lagi berada di SK Parit Haji Aman. Katanya di Hilir Perak, jumlah mangsa banjir di PPS SK Cangkat Jong masih menempatkan 158 mangsa. Manakala seramai 82 orang masih ditempatkan di Sekolah Agama Rakyat Padang Serai di daerah Manjung. Tiada sebarang dasar atau syarat baharu diperkenal Kementerian Pengangkutan berhubung pelesenan lori serta lesen memandu. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata, dasar dan syarat sedia ada adalah sama seperti yang termaktub dalam Akta Pengangkutan Awam Darat 2010. Kita tak ada meletakkan syarat-syarat baru sebenarnya. Jadi tidak soal mengkaji semula. Jadi perkara-perkara yang dibangkitkan dalam memorandum itu memang telah pun saya mengarahkan Ketua Pengarah JPJ untuk melihat dan memberikan keterangan dan penerangan yang lebih lanjut kepada persatuan-persatuan pemandu lori. Jadi bagi saya ada pihak yang sengaja mengapi-apikan sentimen pemandu. Beliau berkata demikian ketika mengulas berkaitan isu mogok pemandu lori di seluruh negara baru-baru ini adalah disebabkan penyebaran berita oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Anthony Lok ditemui pemberita selepas merasmikan majlis penutup pertandingan robotik peringkat kebangsaan di Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Kelpin, Seremban. Baik, sukan kami mulakan dengan perkembangan perlumbaan MotoGP 2019 Sepang Malaysia. Pelumba Petronas Yamaha SRT Fabio Quartararo mengekalkan konsistensi tunggangan untuk mencatat masa terpantas 1:58.303 bagi memulakan perlumbaan sebenar di petak utama esok. Keadaan litar kering di sebelah petang memberi kelebihan dan kelegaan kepada semua penunggang untuk memberi pecutan dalam mencatat masa terbaik menentukan kedudukan. Selepas sesi kelayakan pertama, hanya 12 penunggang terbaik layak untuk menentukan petak terbaik di sesi kelayakan kedua. Musim ini ternyata penunggang Yamaha lebih menyerlah di Sepang.
Menyaksikan penunggang Petronas Yamaha SRT, Fabio Quartararo, 20 tahun, mencatat masa terpantas untuk petak utama. Petak kedua juga milik penunggang Yamaha dari pasukan Monsters Energy Yamaha MotoGP, Maverick Vinales, ketinggalan 0.103 saat. Petak ketiga pula milik rakan sepasukan Quartararo, Franco Morbidelli, mencatat masa 1 minit 58.432 saat, ketinggalan 0.422 saat. Secara rasmi, catatan Quartararo turut memadamkan rekod terbaik sepusingan milik Jorge Lorenzo yang dilakukannya pada 2015. Saudara Nasional 8 edisi Sabtu 2 November berakhir di sini bagi memberi laluan kepada perlawanan akhir Piala Malaysia JDT bertemu Kedah. Bagi anda yang ingin mendapatkan transmisi MyFreeView Digital TV, anda boleh mengikuti langkah-langkah yang tertera di bawah bagi pertukaran platform TV digital. Ya, layari juga Facebook Berita RTM, juga tonton di myclick.rtm.gov.my. Siaran Berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran MyFreeView 123. Itu. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia. Go.